Hampir 70,000 orang telah pun mendaftar bagi program kesihatan terbaru Singapura sejak pendaftaran rasmi bermula 5 Julai lalu. Menteri Kesihatan Ong Ikang memberikan kemas kini tersebut di luar acara pameran bergerak pertama SG Lebih Sihat siang tadi di Taman Bishan Ang Mo Kio. Tambah Encik Ong, MOH berharap dapat menarik penyertaan lebih 2 juta penduduk yang berusia 40 tahun ke atas dalam tempoh 2 tahun akan datang. We are just in the first step, beginning of the first step. It will be a long journey. Uh, I say so because this is a major shift in the way we look at healthcare. Uh, the essential change is that we are no longer looking at sick care, and what are we doing is to give a lot more support to the individual to take care of your own health. Hj Ang Tuhud disertai perdana menteri Lee Hsien Loong siang tadi. Menurut MOH, sekitar 4,000 orang mendaftar setiap hari sejak pendaftaran rasmi dibuka. Jumlah itu dijangka bertambah apabila 16 lagi pameran bergerak dianjurkan di Merata Singapura menjelang November. Para penduduk boleh ikut serta dalam pelbagai acara termasuk program senaman serta ceramah kesihatan. SG Lebih Sihat terus disokong pelbagai agensi yang berkongsi matlamat serupa menggalakkan para penduduk Singapura mendakapi gaya hidup yang lebih sihat. Ini termasuk program Active Health di bawah naungan Sports SG. Di Active Health Lab, Active Health Coach akan menjalankan saringan pra-penyertaan atau pre-participation screening untuk mendapatkan maklumat kesihatan menyeluruh. Individu yang telah selesai menjalani pra-penilaian akan dibimbing selama enam minggu. Dengan menyertai program Active Health, kami dapat membimbing warga emas untuk lebih aktif, menyertai sukan yang sesuai dan lebih cenderung untuk mengikuti kelas-kelas kesihatan dan program untuk mengatasi penyakit kronik mereka. Saudara rumah-rumah jagaan warga emas di sini kini giat membuat persiapan perlindungan daripada jerebu yang dijangka melanda ada yang membuat penyesuaian seperti memasang sistem penapisan udara dan menyediakan bilik-bilik khusus untuk mereka yang lemah pihak berkuasa turut memberi amaran musim panas tahun ini mungkin yang paling panas dalam 4 tahun Ruang-ruang yang dipanggil Haze Shelter ini bertujuan memastikan para penghuni dapat dilindungi daripada mutu udara yang rendah. Ia dilengkapi alat penapis udara dan kipas exhaust untuk golongan yang paling mudah terjejas oleh jerebu. Terdapat satu ruangan sedemikian di setiap tingkat dengan setiap satu boleh menempatkan lapan penghuni when a hit situation worsens. For example, when a PSI level goes above 150, that's when we will start to uh, utilise the haze shelters. And typically, we will care for seniors with chronic diseases, lung diseases and respiratory conditions. Dan sekiranya jerebu bertambah buruk, aktiviti-aktiviti luar akan dipindahkan ke dalam. Di rumah jagaan ini pula, lebih 20 penapis udara didapatkan selain 30 alat penyejuk udara dan sekitar 2,500 pelitup N95. Ubat mata juga tersedia untuk menegakkan gangguan kepada daya penglihatan. Mereka juga memperhebat usaha memantau para penghuni yang mudah sakit. There is a manpower crunch, so It's it's better if we can uh, identify the high risk residents, cohort them so that you know we have a eye on them during the his uh, worsening situation. Residents who are high risk would be uh, those who are who have COPD, which is a chronic obstructive pulmonary disease, and heart failure. Singapura menjangkakan musim panas yang paling buruk sejak 2019 dengan fenomena El Nino dijangka meningkatkan risiko jerbu rentas sempadan. Kementerian Pembangunan Negara Mendi menyatakan ia prihatin dengan keputusan Mahkamah Rayuan dalam kes Majlis Bandaran Aljunied Hogang HDC. Mahkamah tersebut mendapati pengurusi Parti Pekerja WP Sylvia Lim dan mantan ketua WP Lau Tok bertanggungjawab atas kecuaian dalam proses pembayaran melibatkan AHDC. Namun pihak mahkamah membebaskan setiausaha agung WP Pritam Singh. Kes tersebut melibatkan dawaan salah guna dana majlis bandaran Penilai lebih 33 juta dolar oleh para pemimpin WP lebih sedekat lalu. Menjawab pertanyaan media, MND berkongsi pihaknya sedang memantau proses perbicaraan di mahkamah ke atas para ahli majlis pandaran tersebut. Ia juga akan berikan tumpuan kepada penilaian ganti rugi yang dibuat mahkamah tinggi memandangkan ia melibatkan dana awam. Sekitar 2,000 penduduk East Coast turun padang untuk hari masyarakat terbesar daerah itu siang tadi. Antara tarikan acara itu adalah menghasilkan peta besar daerah itu daripada gambar-gambar para penduduk. Kolaj sebesar 4 kali 3 meter ini terdiri daripada 150 keping gambar penduduk East Coast. Para pengunjung juga berpeluang menikmati pelbagai persembahan dan aktiviti. Daripada memasak makanan tempatan kepada mereka barangan fesyen dengan menggunakan bahan terpakai dan mempelajari tip-tip menjaga keselamatan di ruang siber. Timbalan Perdana Menteri Heng Sui Kek berkata acara sedemikian penting untuk menggalakkan penduduk berinteraksi dan memupuk nilai-nilai kejiranan. It's very important for all of us to continue learning because things are changing so quickly and whether it is for our job or for fun we should embrace that spirit of learning so i'm particularly happy to see so many people young and old coming together to learn to take part in activities and also to teach each other